Hi everyone, welcome back to Exact Blooms. Okay, so hari ni kita nak share dengan you guys itinerary kita selama beberapa minggu berada di Europe dan juga UK. So stay tuned. Hai semua, sekarang ni kita dah berada di Heathrow International Airport. Kita nak lalu border UK. So ada beberapa dokumen yang dia minta, jadi kita dah pun ready. Dekat border ni tak adalah beratur panjang sangat. Cepat je, nampak macam ramai tapi sebenarnya cepat je. Okay, after dah keluar dekat border, so kita pun dah get ready. Sekarang kita dekat Terminal 4. So sekarang ni kita nak kena pergi ke Terminal 5 sebab tempat kita sewa kereta tu dekat Terminal 5. Jadi dekat bahagian hujung ni memang ada naik train free untuk pergi ke Terminal 5. Okay, so sekarang dah dekat tempat train. So kita tengah tunggu train untuk pergi ke Terminal 5. Train ni free je, korang boleh je nanti keluar je daripada Terminal 4 tadi kat sebelah kiri. Okay, sekarang ni kita berada kat dalam train untuk pergi ke Terminal 5. Habis nak air? Satu family. Air. Nak air. Mina nak air. Okay, so sekarang ni kita dah dekat Terminal 5 dan dah tengah on the way nak jalan pergi ke tempat car rental. Jadi tempat car rental kita ni 60. So dia memang terletak dekat dalam hotel yang paling hujung dekat dalam bangunan airport juga. So sekarang ni kita nak settlekan hal sewa kereta dulu. Oh ya, Kan? guys, sekarang ni kita tengok berhenti kereta ni, break. Lepas tu dia mati enjin. So sekarang saya lepaskan break, dia jalan. Dia start enjin balik. Oh my god. Dia hybrid antara auto dengan elektronik. Apa Dia nak isi minyak macam mana ni? minyak dia banyak ke tak? Minyak dia banyak lagi. Alhamdulillah. Ni demi kita. Okay, dah. Wa inna ilaihi wa inna ilaihi raji'un. Amin ya rabbal alamin. Woohoo! I'm driving in UK. Alah, tak ada winter lah. Tak ada snow pun. Semalam lebat dekat Bayswater. Bayswater. Comel lah kita ni. So cute. Weh, side mirror quality ni. Okey, sebenarnya kita kena pergi ke Asda sekarang ni. Sebab apa? Sebab kita kena beli booster. Sebab kita ada 2 kids. Jadi kedua-dua kids tu kalau nak sewa macam rugi sangat. So kita orang beli je booster tu supaya kita orang boleh pakai lagi dekat Malaysia. Ya, Asda. Mana? Oh ni. Please take the second exit and continue to follow Millington Road. Okay, Ifah pergi turun dulu tau. Betul? Kena macam ni. Asda ni You have reached your destination. It is on the left side of the road. macam mana nak pergi situ? Nak parking kat mana? Ifah, Asda dia ada ni juga. Ifah, mana? InsyaAllah boleh tahan lagi ke kak? Sampai dah. Hai semua. Kita sekarang ni berada di Asda Heathrow. So sekarang ni kita nak naik ke atas nak cari kabut dah. Car booster. Sejuk sangat sampai tak boleh nak cakap. Okay, jadi kita akan naik ke atas. Tapi kalau you all, nanti kita akan tangkap gambar juga. Kalau you all nak beli, boleh juga kirim kat kita. Okay, jom. Okay, jom kita nak cari roti sekarang ni. Macam-macam ada kat sini. Udang ada. Seafood kita boleh makan.
Berat. Tak, dia mesti ada roti. Roti sapu pelantah. Roti sapu pelantah. Ni susu. Wow, sedap kan? Sekejap, kita ambil satu susu ni. Santa Claus punya susu. Korang nak beli, kena check dulu tau. Boleh. Balance. So sekarang ni masuk dalam beg. Bagaimana letak yang dulu tadi? Letak belah atas. So yang tu Kau beli 2 plastik ni. Alright, jom, let's go. Go. Thank you. We are happy shopping. Betul. Confirm? Turn right. Dah sampai kan? Dah sampai. 2 minit ni. Kena slow. Memang kena slow. Pusat kiri. Ni. Ada orang yang duduk sini? Turn right. Turn right. Ni memang kecil. Lawa rumah dia. Sini. Tu, okey dah sampai dah. Dah sampai dah. Yang bagi satu. Okay, hai semua. Kita dah pun sampai dekat rumah kita, Five Frederick. So, Hi guys. okay. So, kita bawa you all tengok Okay, so ni dia punya living room. So nice. So dia ada macam ni juga. Dia panas, tempat panas dan sebagainya, design cantik. So and then dia ada Haifa. And then dia ada like this one. Masak. Wah, kitchen dia best. I suka kitchen dia. Okay, tengok ni. Pakai pun Russell Hobbs, okay? Saya suka this place. Sejuk, moyek sejuk. Okay, moyek sejuk. So ni toilet dia. Oi, sejuk sangat ni. Yeah. So let's go. We go upstairs. So we go upstairs. We see It's so them. big upstairs. It's so nice. Let we go upstairs. The mattress is Careful, so good. careful.
The mattress is so good. Okay. Oh, wait. Wait, slowly. Wait, slowly. The upstairs is so good. So, dia ada 3 bilik. So, ni bilik the first one. Assalamualaikum. Ada yang mana? Wow. What's this? So, ni bilik dia. Besar. Cantik. Nice. And this one, bilik kedua. Nice juga. And this one, bilik yang ketiga. Nice juga. Semua nice. Yes. I already. Okay. They are good. So memang nice. Memang cantik. Jangan lari-lari. Mama, slow. Ha, tengok tu. Maknya dah menjerit dah. Slow, slow. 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 Okay? Alright guys. Nanti kita live lagi. Cantik.